Hai semua, hari ini kita nak belajar cara hendak menggunakan sempua dan cara membaca sempua. Baik, pertama sekali, sempua ada nilai atas dan nilai bawah. Baik, dan tips kedua ialah apabila kita mengira menggunakan sempua, kita akan gunakan tangan kiri. Saya tak pasti jika boleh gunakan tangan kanan sebab dulu saya belajar guna tangan kiri. Baik, tangan kiri pula kita gunakan jari telunjuk dan ibu jari. Baik, sekarang sempua saya berada dalam keadaan rehat di mana tiada sebarang nilai nombor yang ditunjukkan. Kalau dibaca sekarang nilainya ialah sifar. Tidak ada sebarang nombor selain daripada sifar. Baik, sekarang saya nak tunjukkan kalau kita nak mengira guna sempua, kita kena tahu nilai tempat terlebih dahulu. Baik, kita akan mula baca sempua dari sebelah kanan iaitu sa, puluh, ratus, ribu dan seterusnya. Baik, sekarang saya nak mengira menggunakan sempua. Baik, cuba lihat. Satu, dua, tiga, empat, lima. Untuk lima, macam mana kita nak kira lima? Baik, untuk lima, ibu jari telunjuk akan tolak biji yang berada di atas di sini ke bawah. Dan ibu jari akan tolakkan nilai empat ini ke bawah serentak. Okey, cuba lihat eh. Sekarang nilainya empat, saya nak pergi pada lima. Lima. Saya tunjukkan sekali lagi. Lima. 6, 7, 8, 9. 10. Kita clearkan dahulu. Kita pergi pada 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19. Clearkan 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Clearkan 30. Baik. Itu yang paling asas lah. Paling penting sekarang ni, jangan tertukar nilai atas dengan nilai bawah. Kalau nilai di sini sa, nilai biji ni kalau saya turunkan, nilainya ialah 5. Ini pula 50. Yang ini pula 500. 5,000 dan seterusnya. Jangan suka-suka turunkan dia sebab dia akan beri nilai kepada pengiraan kita. Baik, jom kita main teka-teki. Saya akan tanya pendengar nombor apakah yang saya sedang tunjukkan. Okay, cuba baca. Tips pertama, kenal pasti nilai tempat. Sekarang nilai tempat yang pertamanya ialah ratus. Jadi yang ini kita sebut 300. Kemudian nilai tempat puluhnya ialah 5 ataupun 50. 350. Dan untuk sa-nya, nilai tempat sa-nya, baik, nilai tempat sa ni kadang-kadang ada murid yang lambat mengira. Jadi cara cepat mengira ialah kita suruh murid sebut dulu nilai di atasnya, itu 5. Kemudian 6, kemudian 7. Jadi jawapannya ialah 357. Baik, kita pergi pada nilai yang kedua. Sebutkan pada saya berapa nilai yang ditunjukkan. Apa yang kita kena buat mula-mula? Kena pasti nilai tempat. Baik, ini ialah nilai tempat. Berapa nilai tempatnya? 4 ataupun 400. Kemudian di tengahnya tiada nilai. Nilai sifar. Kenapa? Kerana semuanya berada dalam keadaan rehat. Jadi 400. Okey, untuk sa-nya kita kira daripada atas. 5, 6, 7, 8, 9. Jadi 409. Sedikit perkongsian dengan para pendengar sekalian, saya ialah salah seorang pelajar yang pernah mengikuti kursus pengiraan secara mental aritmetik ketika saya berada di darjah 5 dan darjah 6. Jadi saya ada kemahiran untuk mengira menggunakan sempua dan jari secara mudah. Ada teknik tertentu dan ada rumus tertentu yang perlu dikuasai. Ini cara yang paling asas untuk kita ajar murid kita, dan ataupun ibu bapa boleh juga ajar di rumah. Banyak sempua jual di pasar raya sekarang, kedai-kedai buku mungkin boleh dapat. Kalau dapat cari, cari yang ada penekan di sebahagian atas. Senang nak gunakan untuk rehatkan semua biji. Selamat mencuba. Daripada saya, bekas pelajar grade 5 mental aritmetik. Selamat berjaya. Sekian, terima kasih.